Okey, macam mana? Dah dengar suara saya? Ha, baru bunyi eh. Maknanya tadi problem sikit kot. Okey. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Taala kerana kita diberikan limpah uh, orang kata apa, limpah ruah dan rahmat Allah kepada kita insya-Allah. Okey. Uh, seperti yang kita seperti yang kita sedia maklumkan okey seperti yang kita sedia maklum uh, hari ini insyaallah lepas pada kita musnahkan barang-barang ni lepas kita musnahkan barang-barang sihir ni kita akan stop kejap dan kita akan live sambung live dekat apa kata dekat rumah lah pula eh okey sekarang ni saya berada di sebuah taman eh okey taman ni sebenarnya taman ni dah lama dah okey taman ni dah lama dah Uh, di sini taman ni... Uh, di kawasan rumah saya juga. Okey. Uh, kawasan rumah saya juga. Tapi taman ni boleh dikatakan dah lama dah. Budak-budak pun dah lama tak main kat sini. Okey. Budak pun dah lama tak main kat sini. Okey. Tak, okay. tak tahulah kenapa kan. Uh, jadi sebenarnya kalau ikutkan... Ada cerita dia... Uh, apa yang berlaku kat sini. Tapi itu sebenarnya bukan... Bukan saya nak ulas apa yang berada kat sini. Okey. Yang saya nak ulas yang saya nak tunjukkan adalah saya nak memusnahkan barang-barang sihir tersebut. Okey, taman kat Taman Ikhlaslah Pak. Ya betul. Siapa yang duduk di Bandar Tu Razak ni dia tahulah kan yang mana berdekatan dengan saya ni insya-Allah mungkin anda semua boleh datang kan teman-teman dengan saya kan. Alhamdulillah hari ni cuaca pun cantik. Okey, cuaca pun cantik. Kita tengok jap. Um, nampak cuaca pun cantik kan uh, Kawasan ni agak gelap sikit Sunyi kan uh, Sebab taman ni dah lama dah Tak ada orang main kan uh, Jadi uh, Awan pun sikit nampak kan uh, Tuan dia eh? Okay Alhamdulillah syukur pada Allah kita tak perlu lah nak takut kepada benda-benda yang bukan selain daripada ciptaan Allah tuan. Kita kena takut hanyalah Allah semata-mata. Uh, cuba tuan-tuan tengok eh. Ber berkarat betul tempat ni kan. Uh, nampak tu. Berkarat tempat ni. Ha, tempat ni berkarat. Itu tandanya dah lama dah tak ada orang main kat sini. Ha, berkarat betul tempat ni. Ha, tapi tuan-tuan, sahabat-sahabat kita semua janganlah salah faham. Saya ni bukannya ha, mencari hantu eh. Bukan, tidak. saya bukan grup paranormal. Saya bukan siapa-siapa. Saya bukan solo ambush ke apa ke. Bukan. Saya Pak Munawi. Sipang Lipulara. Okay. Alhamdulillah. Hmm. Ah, ha, Abdul Halid. Halid pun ada sini. Halid pun tahu tempat ni lit. Ha. Okay, kita berada di sini. Uh, taman ni sebenarnya dia agak dia ada cerita. Dia ada cerita sebenarnya. Okey. Dia ada cerita sebenarnya kan. Tapi itulah dia. Dalam cerita tu uh, apa orang kata dalam cerita tu Tak payahlah kita ulas banyak-banyak Hanya Orang yang duduk di kawasan bandar Toraja ni saja yang tahu kisah-kisah macam-macam -kisah. ha, lah dulu digembar-gemburkan di zaman saya kecil-kecil dulu orang kata kat sini tempat jumpa hantu titik lah kan ha, jadi sebenarnya hanya ah ha, itu dia Alid. Alid ni seorang sahabat saya Abdul Alih ni sahabat saya dia orang Lama bandar Toraja hanya orang bandar Toraja saja yang tahu kawasan ni macam mana cerita dia okey kan? Ha, kalau kita dah, kalau kita kata taman ni taman ni orang kata apa banyak budak-budak main mustahil sebab apa berkarat nampak tak berkarat jadi memang tak sesuai untuk bermain lah nampak dengan keadaan dia macam ni kan ha, nampak keadaan dia kat sini dululah dikatakan di, apa berjumpa dengan hantu pontianak lah hantu tetik lah macam-macam tapi benda tu semua adalah Uh, tak tahu sama ada ianya rekaan ataupun benar-benar berlaku. Uh, jadi macam biasa. Ha nampak kawasan ni sendiri tengok pun dah tahu kan. Ha. Uh, betul siapa yang sebenarnya tak perlu kita cerita panjang-panjang tau. Sebenarnya tak perlu cerita panjang-panjang sebab apa? Hanya orang Bandar Torazak sahaja yang tahu sedangkan sedangkan orang yang bukan di kawasan Bandar Torazak pun tahu. Orang panggil kat sini Kampung Konggo. Okey. Ha, sini ha, kebanyakannya zaman-zaman saya ni semua dah membesar dah. Okey, jadi bila dah membesar tu ha, uh, <laughs> aku pun tak tahu Udin, Udin. Macam mana kau tak tahu kau orang Malaysia Razak. Um, nampak ni kan? Okey, jadi sebenarnya ha, uh, apa kata bukan cerita ni. Tak nak uh, apa buk, pada zaman dahulu tu, ketika saya berumur 4 tahun, 5 tahun, tempat ni happening, apa happening? Banyak budak-budak bermain kan, tapi adalah satu cerita tu sehingga kan tak tahulah mungkin disebabkan uh, ada beberapa cerita lah yang ini tak perlu saya kongsikan lah. Sebab apa, saya sendiri pun orang sini jadi tak perlulah tujuan tujuan utama saya nak buat live ni adalah untuk menunjukkan macam mana saya nak memusnahkan benda-benda sihir insya-Allah. Ha, siapa siapa budak Kongo tu dia tahulah kan. <guluh> ha, jumpa muka saya balik. Ya okay, alhamdulillah ha, mana-mana siapa-siapa sahabat-sahabat saya yang belum tidur kan yang mana nak nemankan saya ah ha, mari sini. Ah ha, mari. Ah ha, nampak tu. Golap golito je ha. Yang ada pun motor sebiji ha. Dalam on the way ke sini Sampai patah saya punya tempat live tu Okey, ha. Nampaknya hujan pun dah mula Rintik-rintik ni ha. Tapi itulah dia Okey, kita dah sampai. Siapa kat belakang tu? Ha. Yang mana nampak tu biarlah. Yang mana tak nampak tu jangan tanya apa-apalah. Okey. Jangan tanya apa-apa. Yang mana nampak tu biarkan. Okey. Okay. Alright, ah, ha. sekarang ni saya dah ada dekat tempat okay. Pertama, Ha, nampak tu ha, Ini adalah barang-barang Di mana Barang-barang sihir Barang-barang sihir Yang digunakan oleh Bomo-bomo yang tak bertanggungjawab lah Okay Bomo-bomo yang tak bertanggungjawab lah Okay Bomo-bomo yang tak bertanggungjawab Alright Jadi Sepanjang saya duduk dalam perubatan Inilah antara barang-barang yang saya belum musnahkan lagi. Tetapi dah habislah. Dah mati dah cerita dia. Okey. Dah mati dah cerita dia. Uh... Jadi hari ni satu persatu kita akan bakar. Boleh? Uh, nampak eh. Satu persatu kita akan bakar dia. InsyaAllah. Semoga hari ni berjalan dengan baik. Tidak ada sebarang gangguan. Uh, InsyaAllah lah. Okey. Muka Tok moh lagi seram daripada muka hantu Alah biasalah orang Fehong Sebab nama engkau pun lagi seram daripada nama hantu Betul tak? Haa muka Tok Mo eh ya? Apa-apa pun dah ada toksik masuk je ya? Tak apalah toksik Mungkin dengan cara tu kau rasa kau happy kan Kau teruskan Ini ingat jangan sampai kau hantar santau ni kat engkau orang Fehong <laughs> Kau kena ingat satu perkara je Haa kalau kau gentle, kau datanglah jumpa aku kat Bandar Terazak ni ceras kan. Nak tengok macam mana seram tak seram orang Fihong. Uh, sebab apa orang Fihong, kadang-kadang gua kesian juga tengok engkau. Mak bapak engkau bagi nama sedap-sedap kau guna nama Cina. Apa masalah engkau orang Fihong? Hei. Kau ni kurang kasih sayang agaknya. Tapi tak apa. Dan aku berdoa kepada Allah satu hari nanti kau akan berjumpa dengan aku orang Fayong. Mujurlah aku ni kira maknanya aku dah cuci tangan dah. Sebab dulu masa aku belajar ilmu-ilmu yang pelik-pelik ni. Macam-macam bomoh aku jumpa. Tapi kalau aku ni hati busuk, jahat. Senang-senang je aku santau kau. Cukup aku ada gambar kau je. Tapi itu benda perkara yang mensyirikkan Allah buat apa kan. Pada aku biarlah Allah balas. Okey orang Fei Wong. Aku harap uh, kau bertobat lah Wang Fei Hong okay? Tak kisahlah nama kau Wong Fei Hong ke Abdul apa ke uh, Pergi lantak Semoga kau ambil air semayang Kau berdo bertobat lah kepada Allah okay? Okay. Uh, Macam biasa Kita buka satu lagi Kita buka Kita uh, buka Malas nak taip Kenapa mesti pakai kain kuning Kenapa tak hijau Sebab kain tu je ada Kau ada kain hijau ke Bagilah Ni aku Wek kaki yang tasi juga ke Biasalah Mai sini lah Try tengok macam mana kan Okay Mandangkan kau ni Mengganggu aku punya Live So aku block kau lah Okey, ada orang yang bertanya dengan saya sebelum nak bakar ni kena baca ayat-ayat dulu ke? Okey, sebenarnya masa proses saya mengubati pesakit uh, nampak eh saya ada nampak kelibat lalu tadi. Ah uh, itu motor bukan kelibat. Ok uh, Seperti biasa uh, Sebelum saya uh, Masa dalam proses mengubati Benda-benda yang dikeluarkan daripada rumah Ataupun benda-benda yang seperti minyak pengasih ke apa ke Telah saya matikan terlebih dahulu Sebab tu saya simpan barang ni Tujuan dia Apa kata Tujuan dia adalah untuk InsyaAllah mungkin saya ada masa Saya akan bakar barang-barang ni semua Tapi uh, ha, Memandangkan masa tu dengan PKP lagi si kita tak boleh keluar kan Hari ni pun kira saya cuba berani-berani je lah untuk keluar eh. Harap-harap tidak ada apa-apa yang berlaku lah Selalu kalau bomo ni memang guna kain kuning dengan kamera je ke? Tak ada lah Bomo ada juga guna kain hitam, kain putih, kain sutera Kain batik, ikutlah kain mana ni nak pakai Asal dia terkeluar daripada tempat dia ha, Macam tu lah cerita dia Ni Pak menawe generasi kedua ke duduk kat Kampung Gonggo ni tak pastilah sebab apa saya apa nama tu saya duduk sini daripada tahun 85. Ah ha, 85 saya dah duduk kat Bantuazak ni. Okey. Ha, sebelum kita mengulas lebih lanjut, mari kita buka satu persatu barang ya. Okey. Ini kita dihadirkan dengan beberapa mungkin sahabat kan eh? mungkin sahabat uh, yang mungkin tengok live mungkin datang sini untuk menemani saya mungkin insyaallah Okay pada mereka yang biasa melihat live saya Okay okey live uh, alit oh alit Alik sahabat saya Tadi baru dah ditengok Dia tahu tempat ni dia tu datang ha, Ni dia sahabat saya Alhamdulillah Datang ni ha, ha. Syukur okay, baik uh, Macam ni Barang ni kategori dah Dah kata apa dah habis lah Dah mati lah barang ni Cuma tinggal lagi untuk dimusnahkan Orang kata apa daripada segi fizikal dia Kita kena musnahkan lah So rasanya tak perlulah untuk kita Menyimpan barang-barang ni Sebab tiada sebab untuk kita nak simpan Barang-barang ni okay? Okey, yang pertama, ingat tak cerita saya tentang uh, tunang dia yang duduk di Kelantan sekarang dah berpindah di Sabah. Uh, ingat tak masa saya buat live di mana saya mengubati dia, kemudian uh, keesokannya dia mati. Ingat tak? Okey, ini barang dia di mana ada beberapa cebisan air apa darah hit di situ. Ha, ingat tak? Ha, ingat kan? Ha, ini adalah patung dia. Ha, ini adalah patung dia. Ingat tak? Adakah sahabat-sahabat saya ingat benda-benda ni? Baik, Alhamdulillah. Mana ingatlah. Okey. Ini adalah barang pertama yang untuk saya musnahkan lah. InsyaAllah. Dengan izin Allah, kita sama-samalah. Dan daripada sahabat-sahabat saya yang mana melihat ni, sama-samalah kita berdoa semoga Allah Pemudahkan urusan saya Maknanya kita akan bakal di sini lah Sebab di sini pun saya pastikan Saya dapati tempat ni pun dah lama tak ada orang duduk Okey Jadi memandangkan sahabat saya ada datang Saya minta tolong dia Okey Jadi saya minta tolong dia Untuk pegang kamera lah senang uh, Baik senang Okey Benda pertama, barang ni aa, telah dimusnahkan. Okay. Barang ni dah dimusnahkan. Okay. Barang ni dah dimusnahkan dan dah mati pun barang ni. Tu tinggal lagi untuk kita nak bakar dia punya fizikal dia. Okay. Walaupun dah tidak ada apa-apa lagi, tapi tetap kena bakar daripada dia punya fizikal dia. Okay. InsyaAllah. Okay. Dia tidak ada beberapa doa khusus yang untuk dibaca sebab benda ni pun dah mati. Cuma kita mohon kepada Allah Semoga Allah lindungi kita semua Daripada segala marah bahaya lah Dan semoga Allah lindungi kita juga Dari segala Perkara-perkara yang tidak diingini Kerana kena ingat eh Di atas muka bumi Allah ni Tiada apa yang lebih berkuasa Melainkan Allah subhanallah ta'ala okay? okay jadi kita guna event lah. Ini <laughs> sebenarnya minyak petrol. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah ya Tuhanku, aku bermohon kepadamu ya Allah, aku berlindung kepadamu ya Allah. Aku bermohon kepadamu ya, kepada ya Allah, kau lindungilah kami daripada segala mara bahaya ya Allah. Sesungguhnya kau lebih mengetahui segala isi-isi perut di dalam muka bumi ini ya Allah. Ya Allah, aku bermohon kepadamu ya Allah, semoga si pelaku ini mendapat taufik dan hidayah. Semoga si pelaku ini juga uh, diampunkan segala dosa-dosanya, Ya Allah. Dan kau berikanlah kemudahan kepadanya untuk mereka bertaubat kepadamu, Ya Allah. Okay, jadi, kita pun sebenarnya tidak ada bacaan khusus sebab apa benda ni pun dah mati, kan? Benda ni pun dah mati. Jadi, ini adalah fizikal dia untuk kita bakar. Uh, dia punya bau dia pun agak hamis juga uh, sebab dia ada bau-bau darah, bercampur-campur bau darah. Bercampur bau darah. Uh, jadi, uh, itulah dia. Sebagai hamba Allah yang, yang kita taat kepada Allah Janganlah kita ni menyungutukan Allah Sebab apa Perkara-perkara yang dilarang ni Adalah perkara-perkara yang tak bagus Sebab apa setidak se, Seperti mana kita ni Menggunakan perkhidmatan aa, Maksud saya selagi mana Kita menggunakan khidmat jin dan syaitan ni Selagi itulah kita dia Kufur kepada Allah aa, Bila kita dah kufur kepada Allah Makanya nikmat yang nikmat dan rahmat Allah kepada kita Kita pun akan menjadi kurang okay, Jadi sama-samalah kita berdoa Semoga Allah uh, mengampunkan si pelaku ini Dan juga Allah mengampunkan segala dosa-dosa uh, Wanita tersebut yang diperlakukan begitu uh, Apa orang kata? Ha, nampak tak? Dia dah mula mengeluarkan bunyi-bunyi yang agak pelik eh. Semoga Allah menghancurkanlah segala-gala Isi perut uh, sihir yang ada Di atas muka bumi Allah ini Kerana kena ingat eh, Sesuatu benda ni Tidak akan terjadi uh, Tanpa izin ni juga Namun demikian Allah memberi kita akal fikiran Agar kita ni kena sentiasa Berwaspada dan memilih Jalan yang mana untuk kita Gunakan insyaAllah oh, Tak ada benda pula Nak dicongkil makan apa yang ada kat sini ya. Itulah Pergi pun tak digancang, ha, Macam ni cerita dia ha, So kita bakarlah apa yang ada ya. So semoga benda ni uh, ha, Tamat lah Segala-galanya Dan walau macam mana pun Lepas kita bakar benda ni kita kena sulam balik kita kena buat uh, juga kat taman ni takut-takutlah maklumlah ada beberapa beberapa sahabat kita yang kadang-kadang lepak-lepak kat sini kan jadi kita tak naklah benda ni mengganggu mereka kan Kena ingat eh, sebagai hamba Allah okay, Kena ingat sebagai hamba Allah Tak perlulah kita takut dengan benda-benda ni semua Ini adalah fizikal semata-mata Dan tidak ada apa-apa lagi Tugas kita adalah taat kepada perintah Allah Itu yang paling penting eh. Jadi rasanya tak perlulah kita nak takut dengan benda-benda ni semua okay, Tak perlu takut okay, Sebab apa? Tiada apa yang lebih berkuasa hanya Allah sahaja Oh, ada beberapa barang ni nak dibakar ni. Jadi uh, di dalam ni ada sahabat saya Tok Singa, Tok Singa tak saya. Tok Singa pun mungkin lebih lebih arif dalam bidang-bidang perubatan ni sebab setiap perawat dia ada cara dia tersendiri untuk mematikan benda-benda ni lah. Ya. Okey. Kepada Tok Singa, uh, mohon minta laluan sekiranya kalau ada kesilapan mohon diberi tunjuk ajar kan. Sebagai saya ni seorang junior, apa junior mungkin Tok singa lebih lebih arif dalam dalam hal-hal tersebut kan jadi uh, itulah Tok singa kan okay, nampaknya keadaan pun dah terbakar habis sebenarnya tidak ada apa-apa pun tapi ialah sebagai kita buat apa nak simpan barang-barang ni kan ada baiknya kita bakar dia ada banyak cara sama ada kita bakar ataupun kita buat apa kita tanam Tapi tanam ni saya tak berapa prefer sangat lah Bukan apa takut-takut bila kita tanam Entah-entah Bila ada orang cangkul balik Dapat balik barang tu kan Dah digunakan pula barang tu kan okay, Alhamdulillah syukur Maknanya settle lah ni Lepas uh, ni kita kena buang Arang-arang ni semua kan Okay, nampaknya dah terbakar dah uh, Alhamdulillah syukur pada Allah Semoga si pelaku tu mendapat hidayah lah Semoga Allah mengampunkan dosa-dosa dia Dan um, kata apa Semoga dia kembali kepada fitrah dan juga ajaran Okey ada orang tanya Okey macam hakam nak buang ke laut boleh tak? Tak ada masalah Itu ada tempat-tempat yang boleh dibuangkan Buang ke laut ke, nak buang ke sungai ke kan Ha, tak apa, yang penting pastikan benda tu dah mati dah Janganlah kita buang hidup-hidup Nanti -hidup. kan mana tahu dah buang-buang kan Terjumpa pula nelayan Tak pasal-pasal nelayan kena kacau pula kan ha, Tapi insyaAllah ha, Sebaik-baiknya kita jumpalah pada perawat-perawat yang lebih pakar Yang lebih maklum daripada semua-semua benda ni Mungkin Mungkin apa, mungkin mereka Mungkin mereka lebih arif daripada cara Cara untuk mem untuk memusnahkan barang-barang sihir ni. Ha, macam saya ni Pak Munawi ni hanya sekadar, ilah. Pak Munawi si penglipulare yang orang kata apa, aa, diberi ilmu yang sedikit sangat. Tapi itulah ilmu yang ada tu saya menggunakan dan saya manfaatkan kepada benda-benda yang baik. Insya Allah. Selagi mana ia tidak melanggar hukum hukum syarak, selagi mana apa aa, dia tidak menduakan Allah. Insya Allah lah kita gunakan sebaik mungkin sebab apa setiap benda yang berlaku di atas muka bumi Allah ni semua ada sebab-sebab dia kepada sahabat-sahabat saya mungkin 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 di dalam ni ada beberapa perawat-perawat yang yang menonton okey kepada perawat-perawat lain saya mohon minta izin minta laluan okey saya Pak Munawi ingin Uh, membuat apa pun kata sedikit live lah untuk nak ditun, nak ditontonkan kepada uh, kepada mereka macam mana cara musnahkan barang-barang ni. Jadi macam tok singa seperti, seperti, seperti kita sedia maklum tok singa ni memang terkenal di belah-belah utara seorang perawat yang orang kata apa seorang perawat yang begitu jitu seorang perawat yang uh, dia seorang perawat malah dia juga seorang yang lantang dalam bersuara Dalam isu-isu Melayu dan juga keislaman. Jadi dok singa saya mohon ampun sekiranya kalau saya ada salah di sini mohon diminta ajar, ditunjuk ajar kerana saya ni pun ialah bukanlah bukannya duduk dalam bidang ni 100%. Saya ni sekadar penglipulara sahaja. Alhamdulillah. Jadi barang ni pun dah dah tak ada apa. Ha, tinggal lagi Uh, sikit saka-saka apa Saki-baki sikit lah Okey Ini adalah yang kedua Yang kedua ni saya dapat di Bukit uh, Di Perak eh. uh, Masa ni saya merawat uh, Seorang pesakit Di mana pesakit ini memiliki saka Malah Uh, pesakit ini juga uh, orang tua ini juga dia memiliki barang barang daripada Indonesia eh. barang daripada Indonesia okey setahu saya dia memiliki jenglot okey jenglot uh, jenglot ni sebenarnya uh, uh, nampaknya kita dah dengar satu kehadiran-kehadiran yang tak patut eh? orang kata tetamu yang tak diundang ni sebenarnya namun insyaallah uh, selagi mana kita berpegang teguh kepada tali Allah InsyaAllah Allah akan sentiasa melindungi kita semua Air payah pula dah buka nali ni Okey barang ni dah lebih kurang setahun dah ha, Cuma hari ni diberi kesempatan untuk saya bakar Okey ha, Ni adalah barang-barang dia Haa tu dia jenglot Ini adalah jenglot okey Jenglot Di mana difahamkan jenglot ini Masa saya membuang jenglot ini Masa saya dapat kesan jenglot ini Di dalam rumah Saya berjaya mematahkan kaki dia Sebab apa uh, Tujuan dia adalah untuk mematikan dia nah, Alhamdulillah Jadi ini dah pun tiada Tinggal fizikal semata-mata okay, Jadi fizikal ni juga Fizikal ni juga uh, Orang kata apa Fizikal ni juga adalah Untuk Uh, untuk kita musnahkan jadi bukanlah untuk kita simpan ke apa ke tak payah okey jadi inilah masa dia untuk kita nak musnahkan jadi barang ni bismillahirrahmanirrahim Allahu ilaha Mujur tak terbakar tangan Pak Menawi Tadi eh. bila kalian semua perasan Bila jenglok tu terbakar Dia mengeluarkan asap yang agak lain eh. okay, Mari saya tunjukkan asap tu Sebenarnya tu asap tu adalah Daripada Bila kita lihat eh, Jadi itu sahabat saya tu datang menemani saya. Ha. Alhamdulillah terima kasih Alif. Ha. Tu nampak je jendot tu dah pun terbakar. Okey jadi kita ambil lagi. Benarnya saya nak buat kat rumah saya, tapi menangkan rumah saya ada berdakik. Ah ha, jadi tak payahlah saya nak buat kat rumah, saya cari saya, saya tempat-tempat yang yang tenang-tenang kan. Okey, rambut yang kat patung jenglot tu daripada manusia ke? Tak pasti, wallahualam. Saya tak pasti sebab saya pun tak kaji habis tentang jenglot ni. Tetapi mengikut daripada masyarakat Indonesia, orang panggil mentarang laut. Okey. Uh, orang kata rambut dia tu rambut asli dan kata dia juga ada yang uh, rambut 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 orang kan. Tapi wallah alam tengok pada pemikiran dia, tengok cara pembuatannya dia macam mana kan sama ada benda tu uh, dibuat ataupun benda tu asli wallah alam. Okey. Hanya Allah saja yang tahu. Jadi saya cuba saya saya cuba menjawab beberapa beberapa soalan Okey, saya saya cuba beberapa, uh, jawab beberapa soalan yang mungkin uh, Apa? Mungkin ada yang tak berapa faham ke apa kan uh, Saya akan cuba menjawab Okey, ada orang kata jenglot ni uh, tiruan ke apa Tapi, uh, untuk pengetahuan sahabat semua Jenglot ni adalah jenglot asli ya eh. Sebab apa? Ha, dia dah mengeluarkan bau-bau seperti kita memakam mayat. Okay, supaya kita bakar. Dia punya bau dia. Macam kita bakar mayat. Okay, jadi dia bau dia agak hamis sikit lah. Okay, Alhamdulillah. Uh, dua mayat. Eh, dua mayat pula. Dua barang dah telah kita bakar. InsyaAllah kita akan cuba bakar yang lain pula. Okay. Diberi kesempatan pada hari ini. Kita cuba bakar semua. Kalau tak diberi kesempatan Maksudnya kita bakas kat mana yang boleh je Man hasbol, Benda ni bukan makhluk kan Ya benda ni dia bukan makhluk Dia ciptaan manusia sebenarnya ha, Tu sebab saya kata Ada yang asli Ada yang tak asli Yang tak asli tu Dia adalah ciptaan manusia Di mana benda ni Dijadikan replika Untuk dijadikan model Uh, untuk model yang untuk dia ya, untuk untuk apa? Untuk dijadikan sebagai barang puja Barang memuja okay, Barang puja Nampak je nampak eh kalau kalau mana-mana sahabat yang berada di sini Boleh tolong teman kat saya Boleh tahu eh Macam mana bau dia eh Bau dia seolah-olah macam kita tengah bakar mayat Okey, ini adalah yang ketiga. Uh, saya rasa banyak sahabat-sahabat kita tahu benda ni. Benda ni adalah milik seorang komando. Milik seorang komando daripada Masjid Tanah. Okey. Uh, benda ni adalah milik seorang komando daripada Masjid Tanah. Uh, sebelum uh, ayah dia meninggal, uh, saya dipanggil uh, diberi kepercayaan untuk membuang saka di dalam badan bapaknya. Okey dan akhir sekali difahamkan bapa dia memiliki uh, kuku harimau. Okey kuku harimau ni adalah tujuan dia untuk pengerun uh, penunduk dan juga keberanian. Okey uh, jadi saya tak terperanjatlah kalau-kalau ada uh, mungkin tak semua, mungkin segelintir saja beberapa anggota-anggota polis ataupun askar yang menggunakan barang macam ni. Tapi macam saya kata tak semua eh. Mungkin segelintir Mungkin dalam RM10,000 Mungkin satu orang dua orang Mungkin dalam RM100,000 Mungkin seorang dua orang yang memiliki barang-barang macam ni okay? Okay. Ha, ini barang-barang ni yang, yang saya nak musnahkan lah okay. Alhamdulillah barang ni dah tak ada apa dah Dah mati dah Cuma tinggal lagi saya nak Daripada segi fizikal dia Saya nak kena musnahkan lah kan Ha, tu dia. Okey, ha, ni dia. Ha, dah settle lah. ini ha, untuk kita nak bakar dia juga lah ni. Okey. Tak boleh dekat-dekat. Orang dekat bersambung orang. nampak nasi baik tak terbakar saja ah ha, itu namanya kuku harimau kuku harimau eh. Okay. kita pun tengah bakar ni ha inilah di kuku harimau eh kuku harimau katanya untuk inilah untuk penggerun untuk keberanian kan jadi apa orang kata syukurlah kepada Allah hamba Allah tersebut dia seorang bekas komando okey dekat masjid tanah lah saya diberi kepercayaan oleh anaknya di mana untuk membuang saka bapa dia Okey, lepas saya dah buang saka bapak dia, saya cakap dengan bapak dia, pakcik ada tak barang-barang yang pakcik simpan? Dan dia kata dia ada memiliki uh, kuku harimau. Jadi, uh, saya pun dah dapat kuku harimau tu dan kat situ juga saya matikan dan kat situ juga saya ni. Cuma, fizikal dia saya bawa balik untuk saya bakar ataupun saya musnahkan. Jadi, Alhamdulillah saya dah pun musnahkan benda ni depan ni Jadi setidak-tidaknya Uh, saya ada buktilah yang mengatakan saya dah pun, uh, apa kata, musnahkan barang tersebut, okey. Eh, janganlah pagi bomba. Tengah bakar ni, bomba malam-malam tidur. Ya, Alhamdulillah, syukur pada Allah, kan. Yang penting kita, yang penting benda-benda macam ni kita kena musnahkan, tak payah simpan. Simpan untuk apa, saya pun tak tahu. Zaki, Zaid Zaki, saya ada taring harimau tapi dah mati. Boleh ke simpan atau kena hapuskan? Sebaik-baiknya hapuskanlah. Buat apa nak simpan benda-benda tu? Sedangkan kita punya kuku pun kita kena potong. Kenapa kita nak simpan kuku-kuku binatang tu? Rasa tak ada sebab untuk simpan kan? Kalau dah tak ada tu tak ada dah. Buang je. Baik simpan duit. Hakim okay, M.A. Gani, Gani Osman. Selain barang-barang kecil ada barang-barang besar tak contoh ada ha, di antaranya keris, pedang, ha, banyak tu. Tapi benda-benda tu kebanyakannya saya hanyutkan saya hanyutkan terus dekat sungai kan. Ya, barang-barang ni saya simpan dalam rumah tapi jangan risau sebab apa benda ni pun dah mati. Benda ni pun dah tak ada apa dah. Tinggal lagi dia sebagai fizikal saja kan. Tapi walau macam mana pun tetaplah kita kena berhati-hati. Sebab tu kadang-kadang bila saya buat live, perasan tak ada orang perasan macam-macam dalam rumah saya tu. Kadang-kadang ha, mungkin daripada kesan-kesan daripada barang-barang macam ni kan. Ha, jadi itulah dia. Kita kena musnahkan. Muhammad Syahid. Uh, ha, kuku harimau tu kena ada amalan tertentu baru jadi okey kuku harimau ni sebenarnya dia bukannya beli-beli gitu aja sebenarnya dia ada cara nak menebus bila menebus Mungkin bomo tersebut akan memberi beberapa amalan Amalan tu kena amalkan lah Yang nak menjadikan benda-benda tu adalah amalan-amalan dia ha, Mungkin amalan-amalan dia Beberapa doa-doa Yalah mungkin doa-doa penggerun ke Ataupun mungkin dia memiliki sifat jin ke kan Allah Alam Bergantung kepada bomo-bomo yang ada ha, Dia bergantung kepada bomo-bomo yang ada okay. Setiap bomoh dia lain version dia kan Jadi Uh, Orang oh, kata apa uh, uh, se Setiap bomoh ni Dia ada version-version dia Tapi saya ni bukanlah Yang menghasilkan barang-barang ni Saya cuma memusnahkan sahaja Barang-barang ni InsyaAllah uh, okay. Kita jangan Kita jangan, ber jangan Jangan ni lah Jangan kita Jangan kita memutuhkan Allah lah Kalau boleh kan uh, Nak kuat ke Nak apa ke uh, Pergilah belajar okay. Silat ada apa Ada kan Okay, sebenarnya saya ada rasa tak berapa nak bagus sangat tau kat sini. Sebab rasa macam ada sesuatu yang hadir kan. Allah alam. Tapi walau macam mana pun kita kena pasrah. Sebab apa Allah ni menjadikan dunia ini ada kita ni berkongsi. Kita ni berkongsi dengan alam okey. Kita di alam yang nyata dengan alam yang gaib. Okey insyaAllah yang penting kita berdoa kepada Allah lah. Okey Laila Isabella. Assalamualaikum Pak Ayah saya ada simpan azimat Tapi dah lama tersimpan Nak kena hapuskan ke Atau macam mana tu Sebaiknya hapuskan lah Tak payah simpan Simpan untuk apa okay? Tak ada tak ada kepentingan pun untuk simpan Dia bukan emas untuk kita simpan kan Jadi sebaik-baiknya kita hapuskan je Tak payah simpan Hapuskan terus okay, Bila kita hapuskan InsyaAllah lah benda tu takkan Sebab kita kena ingat Kalau kita Kalau kita apa Kalau kita simpan Takut benda tu apa Takut ben Takut uh, kesan dia ada. Cinca permata? Kat mana cinca permata? Oh, yang ni ke? Allah, ini batu jahannam. Yang ni batu apa? Akik. Ha, itu je. Tak ada apa pun ni asan. <coughs> Okey, ini adalah barang yang ketiga keempat. Keempat kot. Satu tadi bakar apa eh? Satu uh, Dua Download Tiga ah, ni barang yang keempat Saya sendiri pun lupa barang apa yang keempat eh okay, Ini adalah barang keempat Barang ni tak silap saya Sangat Sangat menakutkan Sangat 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 bahaya Okay Sangat bahaya ah, ha, Hari ni anda Mendapat peluang untuk melihat Apakah barang ini Okey, mari kita tengok siapa dia. Okey, mari kita tengok. Ini apa benda barang, barang dia? Kalau sahabat-sahabat yang mana nak tahu, yang mana nak belajar, kan? Okey, yang mana nak mengenal barang Okey, ah ha, inilah dia sebenarnya minyak dagu. Ah. Ha. Nampak minyak dagu. Ha, ni dia minyak dagu. Ha, ni dah dia minyak dagu. Nampak ni minyak dagu. Nampak ada tulisan Thailand. Dalam ni dia ada apa orang kata? Ha, nampak tu minyak dagu dia. Tak banyak pun minyak dagu ni kecil je. Ah, ha, nampak minyak dagu dia kecil je ha, tapi ha, tapi minyak ni dia punya mahal dia lebih kurang dekat 30000 ke 40000 ah ha, jadi kalau kalian semua ni nampak benda-benda ni dekat internet jual 500 800 ah tu ha, ni ni benda menipu lah okey yang sebenar-benarnya minyak dagu ni harga dia lebih kurang 30000 ke atas Cara nak memiliki minyak dagu ni Kena pergi sendiri Jumpa orang yang buat minyak dagu ni ha, Ni yang saya tahulah Okey. Minyak dagu ni bahaya tau. Sekali kita sapu kat orang, orang akan ikut kita sampai bila-bila. Okey, minyak dagu ni sampai sekarang pun dia masih lagi ada energi dia. Okey, saya tak jual minyak ni dan saya pun tak bagi kepada sesiapa dan saya akan musnahkan minyak ini juga. Okey, saya akan musnahkan minyak ni Okey, uh. ini adalah minyak dagu Okey, sebelum saya musnahkan minyak dagu ni, saya akan perkongsikan sedikit eh. Saya akan perkongsikan sedikit tentang minyak dagu ni. Anda-anda semua ni jangan sampai tertipu eh. Kena ingat saya faham, ada di kalangan sahabat-sahabat kita pun ada di kalangan orang suka tengok dalam list-list, list-list dekat dalam internet ada orang jual minyak dagu, minyak nampuran oil Minyak apa segala harga dia RM500, RM600, RM700 Sebenarnya itu adalah minyak dagu Pembohong okay. Kenapa saya kata bohong? Memang bohong Untuk menghasilkan minyak dagu ni Memerlukan satu mayat perempuan Mayat perempuan eh Ada yang grade A tu Katanya anak dara mat, uh, Anak perempuan uh, Mati anak sulung Yang yang kedua ada yang memerlukan Anak dara yang Belum datang bulan Haa uh, ada juga yang uh, anak ada apa perempuan yang mati anak dalam kandungan. Okey, jadi uh, minyak ni sebab tu nak menghasilkan dia bukan yang senang. Nampak tu dia ada tulisan Thailand. Okey, tulisan Thailand ni adalah mantra. Pak. Nampak tak tulisan Thailand tu? Yang tulisan emas tu. Ini tulisan mantra ni sebenarnya adalah untuk pendinding kepada si pemakai. Sebab apa kalau kita pakai minyak dagu ni, silat-silat kilat boleh sambar kita tau. Kilat boleh sambar kita. Ha, okay. Sebab kita bawa setan. Ha, okay, jadi, kena ingat. Eh. Kena ingat. Okay, kena ingat. Uh, ha, minyak dagu ni dia ada banyak grade Ada grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5 Macam-macam grade ada lah Okey, jadi apa nama tu? Ini adalah saya tak tahu grade berapa. Uh, jadi apa orang kata boleh lah. Uh, Okey, saya nak terang banyak-banyak pun tak apa pun nak saya. Okey, ni benda lagu eh. Okey, saya saya lipatkan dia kat sini. Lipatkan dia, lipatkan dia, kemudian saya akan ketuk dia. Bismillahirrahmanirrahim. ni batu eh batu ni untuk dipecahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Laki dah pecah dah. Subhanallah, bau dia ya Allah, sangat busuk bau dia. Subhanallah. Mana-mana yang sahabat-sahabat saya ada kat sini boleh datang nak bau. Ah, ha, tu dia barang ni, ya Allah. Ah, ha, mungkin sahabat kita Alit nak bawa Alit. Alit. Ha, sahabat saya pun tak nak bau takut katanya. Ha ah, ni dia minyak dagu eh. Dah pecah lah eh. Dah dia pecahkan. Ah, ha, dan ini dia eh. Okey agak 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 nampak macam ada benda yang tak senang kat sini eh keadaan saya ni Kita pun dah bakar Alhamdulillah Bila kita dah bakar ni Sebenarnya fizikal dia pun dah habis lah Dah tak ada dah Fizikal dia 100% dah terbakar Jadi dah tak ada apa Yang nak perlu dirisaukan Nak perlu ditakutkan InsyaAllah Aa, Ni dia Benda yang dah dibakar Alhamdulillah Minyak tadi terkena dekat uh, Jari ke tak apa Sebab minyak tu dah habis dah Minyak tu dah mati dah Saya tengok kan Dalam ni ada yang melawak eh Anda ni ialah kita faham Ada yang suka melawak apa semua Ok terpulang kan Nak melawak melawak lah Jangan sampai nanti terkena dekat diri sendiri Barulah menyesal kan Ok jangan sampai terkena dekat diri sendiri Barulah nak menyesal Ok ada yang suka melawak Kononnya ada bau tu bau kentut lah Apa lah kan Ok Jadi Orang kata apa? Biasalah. Tak terkena, bolehlah macam kita. Tapi kalau dah kena, masa tu barulah sibuk mengelabah nak cari bomoh lah, dukun lah, ustaz lah. Ha, sebelum ni, duk rentam-rentam lah bomoh ni, kurafat lah, apa ustaz pun macam-macam hal lah apa semua kan. Jadi, bila dah kena tu, ha, masa tu barulah. Cubalah kalau kena minyak dagu ni pergi jumpa doktor, apa doktor buat. Kan? itulah jadi kan. Jadi saya rasa yang nak melawak tu melawak tu tengok tempat jugalah. Bukan bukannya semua benda kita boleh melawak ya. Bukan semua benda kita boleh melawak. Okey faham kan? Izat Daniel tak bahaya ke Pak Munawir buat bakar dekat situ? Tak ada, tak bahaya pun. Sebab barang-barang ni semua barang-barang yang, yang dah mati. Barang yang tidak ada apa-apa lagi Dia segera fizikal semata-mata Kalau kita meletakkan kepercayaan kepada barang tu Maka syiriklah kita Okay. Alhamdulillah semuanya settle. Baik. Okey, ini adalah satu lagi barang yang sangat rare di mana aa, orang menggunakan patung daripada masyarakat Thailand juga. Okey, dia buat di selatan Thailand sana untuk aa, menghancurkan hidup seorang perempuan. ini adalah berkenaan dengan hasad dengki, dengki, khianat apa semua. Aa, saya difahamkan masa saya pergi berubat dekat al-haqq masa saya pergi berubat dekat uh, apa dekat Kelantan okey perempuan ni difahamkan berkahwin dengan seorang lelaki jadi disebabkan antara rasa cemburu antara rasa iri hati maka orang lelaki ni pergi ke Thailand okey saya tak tahu siapa dia pergi ke Thailand santau perempuan ni sehingga perempuan ni mati jadi lepas perempuan ni mati rumah rumah keluarga dia hari-hari kena ganggu. Dia dah panggil bermacam-macam ustaz, bermacam-macam orang untuk buat. Namun masih lagi diganggu. Aa, mungkin aa, kehadiran saya tu orang kata apa mungkin rasi, mungkin Allah gerakkan aa, keluarga waris ni berjumpa dengan saya. Aa, saya bergegas ke Kelantan untuk berubat aa, seseorang ni dan apa yang kami temui di rumahnya Uh, tertanamnya satu replika perempuan Yang diperbuat daripada pokok-pokok Yang dah dipuja lebih daripada 5 tahun Cuma uh, Barang tu dah lebih daripada 5 tahun Cuma uh, Orang yang memiliki barang ni Hari-hari uh, dia buat puja Saya difahamkan selepas kahwinnya Perempuan ini menderita sampai mati Lebih kurang 5 tahun uh, Bayangkan lah eh? Okay. Ni barang dia Andai kata barang tu hidup Kemudian kita bakar Tak ada apa pun Sebenarnya sebelum kita bakar Kita kena matikan dulu barang tu Sebenarnya untuk mematikan barang tu Tak semestinya bakar Ada yang tanam Ada yang buang dekat laut Ada yang buang kat sungai kan Ha, jadi benda-benda ni semua atas atas perawat-perawat macam mana dia nak buang benda tu macam mana dia nak musnahkan barang tu okey kita kena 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 letak kena lihat okey Allah ni semata-mata okey okey sekarang ni saya nak no. okey siapa yang siapa yang Muhammad Yusri Aziz Mamat Yusri Aziz Sebenarnya saya pun dah dengar lama dah benda ni uh, Tapi tu rezeki masing-masing lah Siapa yang dapat dengar Dapat lah Tak dapat tu Faham-faham je lah okay. Biasalah bila benda tu menangis uh, Dia macam nak meraih simpati kita Supaya benda tu tidak dihapuskan kan Jadi sebagai manusia Kita jangan tunduk Jangan tunduk tipu daya syaitan ni Okay dengan tunduk di purai setan ni. Jadi saya berharap kepada sahabat-sahabat saya dalam dalam live saya ni sama-samalah kita berdoa dan berdoalah ke atas saya sekali. Okey, ini barang dia. Ah, Tu dia. Ah, nampak tu. Ah, nampak tu. Ah, siap ada titik lagi. Si ada kemaluan lagi Okay. Ha, ni barang-barang ni Yang hendak dia musnahkan Kesian ya eh? Perempuan ni lepas kahwin Selama 5 tahun Dia menderita sehinggalah mati Okey, barang ni tak, tak, silap saya diperolehi di Thailand. Nampak eh. Mari kita lihat. Saya tak pasti diperbuat daripada apa. Jadi saya mohon sahabat-sahabat kita dalam ni doakanlah apa nama doa kalah semoga saya ni dilindungi oleh Allah Subhanahu taala okey okey barang ni dah mati dah jangan risau cuma daripada segi fizikal ni kita kena kita kena kita kena mati yang nilah okey Eh hey, aku nak bakar benda ni pun kurang ni kecoh. Ron nanti lah, nanti lah. Yang penting terbakar itu je. Ini minyak belen-belen eh. ni. Pakailah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Dah dibakar eh. Maka terbakarlah dia InsyaAllah ha, okay, saya faham Saya faham Maksud kawan tadi bang Kalau energi azimat tu tak mati lagi Kalau dibakar jadi apa Ok Semasa kita nak bakar ni Sebagai seorang perawat Dia kena tengok dulu barang tu Sama ada masih hidup Ataupun tiada Jadi kalau kata masih hidup lagi, masih ada energi, dia kena matikan dulu energi-energi tu sebab apa tak guna juga kalau kita bakar kalau benda tu hidup lagi Betul tak? Ha jadi inilah dia Okey kepada kepada ah ha, dah macam-macam bunyi keluar dah kat sini Ha, kepada yang suka yang membuat lawak tu. Ha, yang mana suka bergurau buat lawak tu. Henti, henti lah buat lawak tu kan. Kita ni sebenarnya ada tempat, ada masa kita nak bergurau. Ada masa kita nak bergurau, ada masa ha, tak bergurau. Okay? Jadi, janganlah kita, benda-benda macam ni kita jangan buat gurau. Jangan buat bergurau sebab kena ingat. Walaupun Allah melindungi kita, tetapi kena ingat satu perkara. Kalau sesuatu hal tu nak terjadi... Maka akan terjadilah Kena ingat Cuba balik sahabat-sahabat kita ni, Cuba baca Tentang Rasulullah disihir Rasulullah pun pernah kena sihir tau ha, Cuba cari balik kisah-kisah Nanti saya akan perkongsikan Satu kisah di mana Rasulullah disihir Sedangkan Nabi sendiri pun boleh disihir Apatah kita kan Eh mana datang musang lah sini Okey nampak dah terbakar eh. Dah jadi dah jadi bara dah, Pak. So dalam ni dia ada dawai, Pak. Dia ada dawai. nak menjadikan benda tu dia kena dawai. Okey, uh, ada apa-apa lagi ke? Uh, apa nama? Ada apa-apa lagi pertanyaan? Boleh, insya-Allah saya akan cuba jawab. Okey, Raizo Katana, barang-barang yang dah kosong di barang-barang yang dah kosong di di boleh tak jin keluar masuk hidupkan barang tu balik? Oi. Okay. Sebenarnya macam ni eh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menegah kita untuk menyimpan patung-patung di rumah. Faham tak? Nabi sendiri pun menegah untuk kita menyimpan patung-patung di rumah. Sebab apa? Patung-patung tu adalah tempat-tempat di mana syaitan suka duduk. Antara tempat-tempat syaitan suka duduk ni dekat tandas, dekat tempat-tempat patung. Kan, jadi sebaik-baiknya sebab itulah, okay, Kita ni sebagai ibu bapa Kalau anak-anak kita ni nak barang-barang patung ni Macam teddy bear ke apa ni Sebaik-baiknya cuba elakkan kan. Sebab apa sebenarnya tak ada teddy bear pun Boleh juga budak tu tak nangis kan okay. So jadi pada saya benda ni semua adalah Benda ni semua nampak eh Dia pun dah, dah habis dah, dah terbakar habis ni Alhamdulillah Nampak? Dah tinggal dawai ni Dah tinggal dawai dah ni ha, Nampak? Angin pun dah mula datang Ini angin sepul-sepul bahasa katanya Lagi satu Di zaman Rasulullah tu zaman, Bukan zaman Rasulullah saja, Di zaman zaman para, per para Nabi tu Kalau kita ada simpan patung Malaikat tak masuk rumah tau ha, Jadi bila malaikat tak masuk rumah Sebenarnya malaikat ni membawa rahmat tau jadi kalau malaikat tak masuk rumah Macam mana rahmat tu nak ada dalam rumah Sebab tu kadang-kadang kita tengok adik apa Mak dengan ayah kita bergaduh Kita ni susah nak solat Kita ni sibuk nak buat benda-benda yang kata, Yang lara kan Sebab apa? Sebab benda-benda je ni lah kan? Kita simpan patung sebenarnya Simpan patung pun tak boleh Kita nak frame gambar kita pun tak boleh sebenarnya nah, tapi itulah dia kan kita kita benda ni kena belajar ada ada mazhab yang kata boleh, ada mazhab yang kata harus, ada mazhab yang kata makruh kan. Jadi kita pun tak tahu macam mana. Kan? Najmi, bang saya nak tanya Hantu jin setan aktif di waktu malam ni ke? Hantu jin setan ni dia tak ada aktif waktu malam Dia 24 jam aktif Okey 24 jam aktif. Cuma bezanya Allah menjadikan siang dan malam adalah siang untuk kita mencari rezeki, malam ni untuk mereka pula kan. Jadi sekarang ni tak ada tak ada istilah kata uh, jin dengan syaitan ni aktif waktu malam je. Tak ada. Dia siang malam aktif sebab jin dengan syaitan ni apa semua 24 hour dia. Ha uh, 24 hour dia. Kalau kita simpan patung superhero pun sebenarnya tak boleh. tak ada satu mazhab pun yang mengatakan boleh. Tapi nak simpan patung-patung tu tak adalah hukum ni haram. Cuma kalau kita simpan patung-patung tu kira malaikat tak masuk rumah lah. Itu cerita dia. Ha, kan? Okey, kita tengok cuaca pun macam tak mengizinkan. Kita cepat-cepatkanlah proses pembakaran tu. Okey, dan yang terakhir, ini bukan terakhir. Ah ya terakhir lah ni. Ini adalah satu kuku dinamakan kuku Garuda. Kuku ni digunakan oleh seorang Persilat. Okey. Persilat. Ha, tapi tu lah dia. Kita ni kalau belajar silat. Belajar je lah. Kan. Nak belajar ilmu kebatinan. Cari guru yang betul. Tak payah kita nak pakai-pakai barang-barang. Penggerun-penggerun bagai ni semua kan. Kan kalau mati susah. Ha, Okey. Jadi. Aa, masa saya pergi merawat seorang budak ni. Okey. Umur dia lingkungan dalam 38 tahun. Setiap hari meracau. Sakit-sakit-sakit-sakit-sakit lah. Okey. Setiap hari... Dia meracau sakit saja. Kemudian dia dah pergi berubat namun ialah macam saya kata lah mungkin dia rahsi dengan saya ke apa ke. Aa, saya dapat berinteraksi dengan dengan makhluk tu mengatakan aa, pemuda ini dia ada memiliki dia ada menyimpan satu kuku garuda yang datang ni daripada Thailand. Jadi dia mengambil semangat-semangat macan semangat harimau kat sana lah. Ha, jadi inilah barang tersebut. Dan barang ni perlu disimpan dalam kain merah yang mempunyai mantra. Okey. Nampak tu mantra dia. Ha, tu mantra dia. Okey, ni barang dia. Ha, tu dia. Kuku Garuda eh. Nampak tu kuku Garuda. Ha, tu mantra dia. Yang gambar sami ni mantra dia ni. Ni Thailand ni. Ha, Alhamdulillah. Okay. Mari kita sama-sama bakar ni boleh terbakar Sebenarnya bukanlah boleh terbakar Tapi kuku ni kita Dia punya khasiat dalam dia dah tak ada dah Kodam-kodam yang duduk dalam tu pun dah tak ada Dah dimusnahkan Jadi apa yang ada sekarang ni adalah bentuk fizikal semata-mata Jadi fizikal ni sepatutnya kena musnahkan lah okay? Macam saya, saya akan musnahkan Kalau saya, saya akan bakar Ataupun saya akan hanyutkan kat sungai Tapi sebelum saya hanyutkan Saya akan pecah-pecahkan dulu barang-barang tu Okay Okay, uh, mana pula mana eh? okay, uh, maknanya sekarang kita pun dah nak penghujung saya punya bateri pun dah nak habis uh, kita habiskan dulu lepas tu kita kena bersihkan tempat ni dan kemudian kena siam dengan beberapa air supaya benda ni tempat ni apa orang kata tidak ada sebarang gangguan lah walaupun tidak ada budak yang main-main kat sini tetapi biasalah kadang-kadang zaman-zaman -kadang, uh, sebelum PKP tempat-tempat ni jadi tempat-tempat budak nak lepak kan eh? Okey, barang ni pun dah dihabiskan, dah dimusnahkan. Alhamdulillah. Syukur. Okey. Alright. Jadi last kali barang adalah pasung hantu. Pak, kenapa ilmu hitam ni tai je yang power? Tak faham maksudnya Pak kenapa ilmu hitam ni Thai je Ilmu hitam ni bukan Thai je Semua ilmu hitam pun kalau kita Orang kata kalau kita Memuja dia Kuat kan Tak ada mana Thai lah semua ni sama je Tak ada satu pun yang kuat eh, Tapi biasalah Sebab kita di momokkan dengan cerita ke Thailand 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 kan ha, Itulah dia Sambu layang tom yam Hati-hati jangan kena kencing dah dia Haha, duduklah dalam, dalam zuhud dan bukan dalam keribatan dunia. Ha, betul lah tu. Ha, sambula yang Tom Yam betul lah. Apa yang awak cakap tu betul lah. Kita kena zuhud dalam hidup. Wuih, ha, busuknya bau dia. Kita kena hidup dalam berzuhud. Okay, bukan kita nak hidup dalam meninggikan ilmu dunia ni. Kepala patung tu tak apa. Kepala patung tu jangan ganggu lah tu. Lagi kita bakal lagi sali. Okay juga Pada saya Pada saya tak ada mana yang hebat lah Ilmu Apa Ilmu batak ke Ilmu apa segala pun Tak ada apa yang hebat Tak ada apa yang hebat Yang hebat hanya Allah saja. Ok La hawa khuata illa bila al-azim Okay Maknanya Ok kita sebenarnya sebagai hamba Allah ni nak menggerakkan alis mata pun tak mampu. Semuanya Allah punya kuasa. Ada yang okey macam anep, anep sejati ni dia beritahu saya kalau nak buang kat laut ni macam mana? Buang je kat laut tu macam biasa Buang ni kat laut tu macam biasa Tapi kalau boleh kita bakar dululah Abu-abu tu kita ni lah kan Buang kat laut kan Okey, semua dah dah terbakar. Pada saya sebagai sebagai hamba Allah lah, kita tak boleh kata ilmu dia ni hebat. Bila kita kata uh, apa? Ilmu Thailand ni hebat, kalau kita kata ilmu Batak ni kuat ke apa kan? Baik kita kembali balik kepada fitrah, balik-balik kepada sirah Nabi. Di mana ketika itu Nabi Musa alaihissalam dia memikirkan yang dia punya ilmu yang tinggi malah ketika itu Allah hanya memberi dia satu sekali berjumpa dengan Nabi Khidir alaihi salam Nabi Khidir ni dengan Nabi Musa sampai Nabi Musa pun jam dengan Nabi Khidir ni macam mana Nabi Khidir ni boleh tahu apa yang dia tak tahu ha, sebab itulah dunia ni ada ilmu syariat ada ilmu tarekat ada ilmu makrifat kan so kita sebagai hamba Allah ni kita kena belajar Okay. kita kalau kita kata ilmu Thailand ni kuat, kalau kita kata ilmu Batak ni kuat, kalau kita kata ilmu Indonesia ni kuat, bermakna kita dah mengagung-agungkan ilmu-ilmu uh, syaitan ni. Jadi sebenarnya benda-benda tu pun tak terjadi tanpa izin Allah. Betul tak? Okey. Uh. Nah. Okey, dan last sekali terakhir. Okey, ini Nama je uh, sebenarnya banyak tau orang bagi nama. Tapi ini sebenarnya orang bagi nama uh, pasung hantu. Kebanyakannya rumah orang tua-tua dulu tua, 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 banyaklah benda ni. Pasung hantu ni konon-kononnya. Okey. Pasung hantu ni konon-kononnya. Uh, orang kata apa? Ini pasung hantu. Pasung hantu ni konon-kononnya orang kata uh, untuk menghilang apa. Menghindar daripada gangguan-gangguan makhluk halus apa semua kan. Jadi benda ni berada dekat. Uh, tak silap saya berada dekat Johor Baru lah. Okey, sepanjang dia duduk dekat Johor Bahru tu konon-konon rumah dia tu selamat lah Entah macam mana uh, Bonda dia bermimpi dengan pasal kayu ni tau Rupa-rupanya kayu ni memiliki barang aa, Memiliki satu energi yang tak bagus Jadi rumah dia ni selalu adik badik dia kahwin cerai Kahwin cerai, kahwin cerai Ya kita kena faham lah Soal kahwin jodoh rezeki semua ni Adalah milik Allah kan Kasih Allah jadi bila kahwin cerai kahwin cerai ni pasti ada sebab dan asbab ah, dia. Kenapa dia jadi macam Makanya makanya dengan itu aa, saya dah jumpa dah barang yang menjadi penghalang ke dalam rumah tu iaitu pasu hantu ni. Jadi pasu hantu ni pun telah saya kosongkan dan saya dah musnahkan benda-benda tu sekarang tinggal fizikal je. Jadi ah dengar tu dari bentuk fizikal dia kita kena musnahkan juga. Okey, ini adalah barang terakhir. InsyaAllah kalau ada barang-barang lain nanti kita akan live lagi. Ha, saya ni, pattern saya akan bakar. Saya akan tunggu banyak-banyak pun -banyak saya bakar. Saya tak suka bakar satu, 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 satu. Dah banyak tu pun saya bakar. Alhamdulillah okay, Jadi maka hari ni Habislah barang-barang yang berada di tangan saya ni Saya pun dah bakar Jadi Orang kata apa Apa orang kata apa Sebenarnya Banyak tau benda-benda yang berlaku Dekat kawasan-kawasan ni okay. Cuma pada mereka yang mempunyai ilmu-ilmu kata apa Dapat melihat kebatinan InsyaAllah dapat tengok lah Apa-apa yang berada Tapi orang macam mana pun Ini semua adalah Uh, orang kata apa gangguan gangguan setan yang nak menyesatkan anak anak ada, okay kayu tu ada darah betul, kayu tu ada darah betul betul. Hmm, sebenarnya kita simpan benda benda ni tak ada faedah pun. Sebab bila kita simpan benda-benda ni Sebenarnya dia sebagai satu magnet juga Abang kata siapa nama tu Abang kata Muhammad Faridah ni Magnet je Magnet untuk tarik benda-benda tu datang kan Okay jadi nampak ni Alhamdulillah uh, Bulan mener Apa uh, Bulan uh, Menemani saya pada hari ni Dengan sahabat saya Alit uh, Menemani saya pada pada hari ni uh, Dia duduk kawasan-kawasan ni Dia dengar saya buat live kat sini Dia tu datang Okay uh, boleh. Ini motor saya Tu lah Si Alik tu Tengah duduk situ Seseorang Okay Haa. Saya rasa Dah boleh Saya tamatkan live saya Lepas tu saya nak bersihkan Tempat ni sikit Lepas tu, saya dah bersih-bersihkan Tempat ni InsyaAllah kalau saya sampai rumah Saya akan sambung live saya Okay Haa. Yang mana nak tunggu Tunggu Yang mana nak tidur Silakan tidur Tidak ada masalah Tidak ada paksaan untuk untuk apa untuk menunggu ha, Okay okey sebab apa sekadar live ni saya nak berceritakanlah beberapa sedikit-sedikit kan okey insyaallah kita berjumpa lagi okey ha, pada yang nak yang nak jumpa ni boleh jumpa saya eh boleh jumpa lah pada yang nak tunggu tunggulah okey sekali lagi saya akan buat live dekat rumah saya ha, sebelum tu saya nak kena bersihkan tempat ni dulu supaya yalah kita... Tempat ni tempat... Tempat awam... Kan jadi... Tak, tak bagus lah... Kita nak... Uh, apa kata... Nak mengotorkan tempat-tempat macam ni kan... Tak bagus... Okay... InsyaAllah... Baik... Sahabat-sahabat semua... Haa... Uh, dah lagi... Kita... Sambung cerita ni kat rumah kita... Okay... Sambung cerita ni... Sebab lagi pun... Dah semakin banyak lah... Satu benda-benda yang datang ni... Uh, jadi uh, cengkerik pun semakin lama semakin kuat bunyinya itu tanda-tanda kehadiran dia ini mengikut pada petua-petua orang kampung bila cengkerik makin lama makin kuat itu maknanya benda tu dah semakin hampir dengan kita ini petua orang kampung okey jangan kata saya ni pula mengajar benda yang salah kan okey insyaallah kita berjumpa selepas ini uh, terima kasih kepada semua sahabat-sahabat saya uh, yang mendoakan keselamatan saya insyaAllah. Semoga kita berjumpa lagi insyaAllah Di rumah nanti ya Bagi saya masa dalam 10 minit ke 20 minit InsyaAllah kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh